Bagaimanapun saudara, saya difahamkan itu Tan Sri Muhyiddin juga bakal menghadapi satu lagi pertuduhan rasuah di Mahkamah Shah Alam hari Isnin mendatang. Demikian kenyataan itu daripada Presiden Timbalan Presiden Bersatu Ahmad Faizal Azumum yang dipetik oleh media sosial. Jadi waktu dia bercakap kepada penyokong di luar komplek Mahkamah Kuala Lumpur, Faizal dengan kesal mengatakan tindakan terhadap Tan Sri Muhyiddin menurutnya banyak berjasa pada negara. Kerana Tan Sri Muhyiddin adalah negarawan. Ya, kita katakan kalau banyak berjasa, Datuk Seri Najib pergi ke mana? Secara, kita tak boleh bermain soal sentimen. Ya. Sebab dia kata, jika seorang negarawan pun boleh diperlakukan sedemikian, bagaimana nasib rakyat? Kita boleh soal juga. Bagaimana yang berlaku Datuk Seri Najib? Saya melihat itu keadaannya. Cuma saya nak mengulangi kenyataan saya semalam. Petang semalam waktu saya buat live, apabila ramainya kawan-kawan dan teman-teman Tan Sri Muhyiddin berkumpul di mahkamah menyatakan sokongan dan sebagainya, ingatlah, kita pernah mengalami waktu almarhum Datuk Harun Idris yang dibawa ke muka pengadilan. Cerita almarhum Datuk Harun Idris lagi simple, yang orang kata macam tak masuk akal. Tapi bila SBRM masuk, maka tuduhan dibacakan. Apabila adanya kaitan rasuah, maka Datuk Harun kena. Almarhum Datuk Harun Idris, dia sebagai ketua pemuda. Waktu itu, pergerakan pemuda UMNO zaman beliau itu menubuhkan syarikat tinju dunia untuk menganjurkan pertandingan boxing antara Muhammad Ali dengan Joe Buckner. Syarikat tinju dunia milik pemuda UMNO, di mana Datuk Harun tidak menjadi ahli lembaga pengarahnya di kalangan ahli esko, dan Datuk Harun telah pun membawa perkara tersebut ke pengetahuan Perdana Menteri Tun Razak waktu itu. Tun Razak kata, almarhum Tun Razak kata, bolehlah buat pinjaman sebab kamu pun sebagai pengurusi Bank Rakyat. Dan apabila permohonan dimajukan kepada Bank Rakyat, saudara, dan yang meluluskannya bukan Datuk Harun. Beliau adalah pengurusi saja, tetapi yang meluluskan Datuk Abu Mansur. Ini dalam pembicaraan yang dijalankan. Tak ada kena-mengena. Tetapi kerana pinjaman itu dibuat, dilakukan oleh Pergerakan Pemuda UMNO, di mana Datuk Harun sebagai ketua Pergerakan Pemuda. Dan Pergerakan Pemuda meminjam wang daripada Bank Rakyat, di mana Datuk Harun sebagai pengurusi. Walaupun beliau tidak terlibat dalam apa ini kelulusannya, pun sangkut, saudara. Begitu juga, saudara, jangan lupa dalam kes Hong Kong Shah Bank. Hong Kong Shah Bank ini, apabila Hong Kong Shah Bank memberi sagu hati untuk dana politik UMNO Selangor. Ketika itu Datuk Harun sebagai ketua perhubungan UMNO Selangor. Dan Esko Kerajaan Negeri yang dipimpin oleh almarhum Datuk Harun meluluskan kelulusan tanah itu, dua keping tanah yang berhampiran. Saya kerana di tengah-tengah memisahkan dua keping tanah itu adalah jaluran untuk pejalan kaki. Dan minta mohon daripada Esko, daripada Kerajaan Negeri Selangor, kerana waktu itu Kuala Lumpur di bawah Negeri Selangor. Dan kelulusan untuk mengizinkan dicantumkan tanah tersebut membolehkan Hong Kong Shah Bank membangun bangunannya. Dan apabila Hong Kong Shah Bank memberi derma, derma politik ataupun dana politik sejumlah RM250,000, Datuk Harun tak ambil 10 sen pun. Not even a single cent. Tapi kerana waktu permohonan dibuat, Datuk Harun sebagai ketua perhubungan UMNO Selangor. Dan beliau juga adalah sebagai Menteri Besar Selangor, di mana Esko meluluskan. Kena, saudara. Tak pasal-pasal 6 tahun. Ini keadaannya saya faham bagaimana kita menilai kes Tan Sri Muhyiddin ini. Begitu juga apa yang berlaku Datuk Seri Anwar Ibrahim. Datuk Seri Anwar Ibrahim, kes pertama tu tuduhan liwat dan sebagainya tak ada pun dapat dibuktikan oleh mahkamah. Tetapi kerana apabila Datuk Seri Anwar Ibrahim meminta Tan Sri Musa Hassan waktu itu sebagai pegawai pegawai polis untuk turn down ataupun memanggil Umi Hafizah supaya fikir-fikirkanlah. Jadi perbuatan Datuk Seri Anwar Ibrahim meminta ketua polis, bukan ketua polis, pegawai polis, supaya menyelesaikan isu tersebut, dianggap sebagai rasuah 6 tahun, saudara. Itu Datuk Seri Anwar Ibrahim.
Hanya jumpa Tan Sri Muhammad Hassan, dia kata, tolonglah kes ni, bagi tahu kat Umina. Yang sudah tu sudahlah. I don't mind to forget and forgive. Sebab Umi Hafidah yang membongkar, mengatakan adanya kad lewat dan sebagainya. Dan kerana Datuk Seri Anwar Ibrahim minta, kerana waktu itu dia sebagai timbalan Perdana Menteri dan selaku Menteri Kewangan, tak ada rasuah pun, saudara. Pun di bawah Akta Rasuah. Kali ini Tan Sri Muhammadin menghadapi suasana tersebut. Jadi itulah keadaannya, saya nak bagi tahu kepada saudara. Sebab itu bila saya memberi pencerahan ini, kita harus faham dan dapat menyedari keadaan sebenarnya. Nah, saudara, memang orang nak bertanya ini sekarang sebab dakwaan yang didalami, dihadapi oleh Tan Sri Muhammadin kerana kesnya mendapatkan suapan jumlah 232 juta dan hasil aktiviti haram 195 juta untuk manfaat kerjaya politik. Beliau dan rakan-rakan politiknya. Suapan berjumlah 232 juta itu ialah 200 juta daripada Bukhari Equity, 1 juta daripada Nap Turis dan Berhad, 19.5 juta daripada Mumfors dan Berhad, dan 12 juta daripada Azman Yusof. Siapa Azman Yusof ni, saya? Individu. Azman ialah Presiden Persatuan Kontraktor Bumi Putera Malaysia yang mengatur projek-projek darat nego Jana Wibawa kepada kontraktor-kontraktor. Katanya mesra PBM. Itu terpulanglah dia akan menjawablah dengan SPRM. Saudara, ini gambarannya. Kita harus berlapang dada, tunggu. Saya tak mau menuduh dan kita jangan menjatuhkan hukuman. Itu saya cuma melaporkan apa yang dibentangkan fakta kes yang ada di mahkamah. Jangan sesekali kita mendahului mahkamah menjatuhkan hukuman ataupun persepsi rakyat. Saya tak setuju benda itu. Sebab itu apabila apa yang dialami oleh Datuk Seri Najib, apa yang dialami oleh Datuk Seri Zahid Hamidi, saya bermati-matian menentang sebarang usaha menjatuhkan hukuman persepsi. Tunggu apa keputusan mahkamah, saudara. Sekarang ini Datuk Seri Najib dikabarkan sekarang ini beliau berada dalam penjara dan beliau juga dipahamkan sedang membuat pengajian untuk peringkat PhD. Tak ada buat apa dalam penjara tu, dia buatlah ni, meneruskan pengajiannya dalam bidang ekonomi. Bagaimanapun hari ini katanya Datin Rosmah Mansur telah pun menarik balik rayuan untuk menggugurkan Hakim Mahkamah Tinggi Datuk Muhammad Zaini Zmazlan yang kini menjadi Hakim Mahkamah Rayuan daripada mendengar kes pengubahan wang haram dan penggalakan cukai yang dihadapinya berdasarkan notis pemberhentian yang difailkan oleh Tetuan Gitam Ram pada 1 Mac lalu. Datin Seri Rosmah Mansur selaku perayu menarik balik rayuan itu yang difailkan pada 29 April. Jadi keadaan ini kita akan lihatlah perbicaraannya. Tak juga jangan kita menjatuhkan hukuman, saudara. Itu keadaannya. Jangan kita mengatakan bersalah. Biarlah pihak guaman yang menentukan, saudara. Ini percutan terakhir ni. Kerana besok pergerakan wanita, pergerakan puteri, pergerakan pemuda UMNO akan mengadakan perhimpunannya. Semalam saya dah jelaskan senarai-senarai apa semua. Saya rasa tak adil lah kalau saya tidak menyantuni tentang persidangan pemilihan pergerakan pemuda, pergerakan wanita dan puteri UMNO. Tak adil saya sikap begitu. Takkan saya santuni pemuda saja. Sebab sejajar dengan kenyataan yang berhormat Datuk Seri Presiden, dia kata bahawa beliau mengharapkan agar setiap calon-calon bertanding janganlah menggunakan dana cai, jangan guna wang dan sebagainya. Elakkan parti yang boleh merosakkan, saudara. Jadi saudara, saya untuk bersikap adil, saudara. Saya sudah nak marah-marahlah pada saya. Saya rasa saya melihat bahawa pergerakan Puteri UMNO besok akan mulakan persidangannya. Terdapat dua calon untuk pengurus tetap iaitu Farihah binti Wasli dan A. Puteri UMNO ni nama-nama yang dapat tangan saya, saudara, pelik-pelik. Dia tak penuh. Saya tak tahulah yang saya datang pada saya, mungkin mereka daftar pakai nama itu gambarnya. Iaitu saudara AY. Kemudian untuk timbalan pengurus petak tetap, Syawena Freya, Zulika Abdul Muttalib. Timbalan pengurus tetap ada 6. 6 saudara. Pengurus tetap, Sis Ililin,
Oh tidak, untuk ketua pengerusi ketua pengerusi UMNO iaitu ada 6 orang yang bertanding, iaitu Sis Lin. Nama saya Sis Lin. Kemudian Dr. Masliha Alung, pakai nama itu je saya. Nombor 4 Yang Berhormat Dira Abu Zahar, nombor 5 Fadwah itu Wawa Anwar, yang ke-6 Awin. Itu je nama saya. Naib Ketua Puteri Leha Farhana Eva. Saya lupa juga nak menjelaskan bahawa menantu saya pun dia masuk juga saya. Khabarnya menantu saya dia bertanding. Dia bertanding untuk taklah apa pun ya. Dia bertanding jawatan apa ahli jawatan kuasa Pergerakan Pemuda UMNO untuk UMNO Titiwangsa. Syahrin Muhammad Hafiz Idris. Dia menawarkan diri untuk bagi jawatan kuasa dan juga perwakilan untuk G2, tapi tak tahu nombor berapa, tak sebut pun. Saya doakan Saudara Syazrin Muhammad Hafiz bin Idris dapatlah diterima oleh ahli-ahli pemuda UMNO dalam bahagian Titiwangsa. Berbalik pada Ketua Puteri UMNO, jawatan Naib Ketua Puteri ada 3 calon, itu Leha, nombor 2 Farhana, nombor 3 Eva. Esko nak pilih 20 orang saudara, tapi yang bertandingnya 42 orang. Nama pun macam tu juga saudara. Saya kena jelas saudara. So, Nur Arina, Salama, Lima. Yang calon nombor 4, Najwa Khalid. Nombor 5, Nurul Syifa. Nombor 6, Diana. Nombor 7, Puteri Yaya. Nombor 8, Hasnul Hafiz. Nombor 9, Nur Fazrin. Nombor 10, Raja Sarah binti Raja Petra. Ini benar. Dia kata dia nombor 10. Anak Raja Petra yang selalu buat live saudara. Nombor 11, Engku Juliana. Nombor 12 Nur Akmal Muhammad, nombor 13 itu Wan Afifah binti Jaafar, nombor 14 Puteri Dayang Nur Azlin, nombor 15 Shida, nombor 16 Ika. Main nama sekat-sekat itu saya pun tak tahu saya. Dia tak bagi nama penuh. Nombor 17 Syaninah binti Sani, nombor 18 Siti Nur Ain Nasihan, nombor 19 Wani Kira, nombor 20 Siti Fairuz Osman, saudara. Itu yang dapatan saya saudara. Macam juga nombor 21 Noriana. Saya rasa Noriana ini anak Datuk Seri Najib. Saudara, anak Datuk Seri Najib Puan Noriana menawarkan diri untuk bertanding jawatan Esko Puteri UMNO. Kemudian 22 Haryani Yana bertanding mendapat nombor 21 saudara. 23 Cik Shah, 24 Siti Sariha, 27 Nek Zakira, nombor 28 Nurul Ashikin, nombor 29 Fazril Kamarudin, nombor 30 Nur Syahira binti Khalid, 31 Norma Abdullah. Ini nama-nama begini saya kena sebut, kalau tidak tak adil kalau saya tak sebut nama-nama mereka. 32 Nur Aisyah binti Rahmat, 33 Nur Sabarina, 34 Wan Nurul Huda binti Wan Ikmal, 35 Cik Syai SHY Cik Syai saya. 36 Amira, 37 Aisyah Rahman, 38 Nur Syafiqah, 39 Effie Lestari, 40 Nur Diana, 41 Rina Awiliyatul Imani, dan 42 Nur Zakiah. Itulah 42 calon-calon yang bertanding untuk merebut 20 jawatan. Teman-teman, anda semua yang hadir di mesyuarat besok, jangan lupa untuk jawatan Esko Puteri 20, pemuda pun 20, wanita pun 20, jangan pangkah lebih. Saudara, saya sekejap lagi saya santun yang lain sebab saya perlu berlaku adil. Sebab saya semalam dah sebut senarai pemuda, hari ini puteri dan ini wanita pula. Pengurus tetap ada 2 calon, Puan Sharifah Aminah dan juga Halimatul Sa'diah. Timbalan pengurus tetap ada 4 calon, iaitu 1 Nur Hayati Ramli, nombor 2 Siti Suhailah, nombor 3 Dr. Azizah binti Johor, dia mantan Ketua Wanita UMNO bahagian Lumut. Nombor 4 Dayang Sabrina binti Panggeran Jaafar, 4 untuk Ketua Wanita Pertemuan Dua Penjuru, iaitu Datuk Noraini binti Ahmad dan Tan Sri Syarizat Jalil. Bagi Naib Ketua Wanita juga Pertemuan 2, Datuk Rosni nombor 1 dan Datuk Nur Liza binti Abdul Rahim. Bagi Esko Wanita nak pilih 20, tapi yang bertandingnya saudara 61 orang. Saya kena baca jugalah saudara untuk berlaku adil.
supaya saya tidak disebut tak adil, esko wanita nombor satu Samsida, saya sebut satu, dua, dia apa semua, saya yang marah ya. Satu Samsida binti Amir, nombor dua Wahida Faros, tiga Nur Fariza Makno, empat Rozilah Zainuddin, lima Nasriah Ngasari. Ini dia dulu bekas esko Puteri UMNO, isteri kepada Ketua Kerja UMNO Malaysia, iaitu Nasriah Ngasari. Nombor enam Sri Rahayu, nombor tujuh Julita Ilhani, nombor lapan Azizah Harun, nombor sembilan Nur Azita Abdul Rahman, nombor sebelas Nurul Hidayah Ahmad Zahid, ini anak presiden ni, nombor sebelas. Nombor 12 Nik Suryani, 13 Haryati Hamzah, 14 Latifah binti Aliaru, 15 Nur Aziah Sa'dun, 16 Haslinda Saleh, 17 Hajar binti Abdul Rahman, 18 Hasnah Dain, 19 Ida Murni Zakaria, 20 Jumaiah binti Masdi, 21 Latifah Omar, 22 Musliyati Muslim, 23 Siti Hajar, 24 Madiha Abdul Aziz, 25 Hisham Shuhaili, 26 Nas Azra, 27 Salina binti Samsudin, saudara, 28 Fahariah Ahmad Nordin, 29 Jun Artishah, 30 Rashidah binti Ismail, Fadilah binti Sarbi, 32 Nora Shikin, 34 Masyidah binti Ibrahim, 35 Nur Sabarina, 36 Nuriah binti Daud, 37 Wan Nur Ashikin, 38 Safariah binti Awangah, 39 Safiah binti Sidik, 40 Rosli binti Abdul Rahman. Saya terpaksa sebut nama secara mungkin yang musim perkenalan ramai wanita-wanita mata yang tak berkesempatan diperkenalkan nombor-nombor dan sebagainya. Ini nak mengelakkan berkempen yang bukan-bukan secara ya. Secara 38 Safariah binti Awangah, 39 Safiah Sidik, 40 Roslin Abdul Rahman, 41 Halimah Muhammad Sadiq. Oh, ni Kak Limah Sidik ni, mantan menteri, mantan timbalan menteri, mantan menteri. 42 Sharifah Azizah, 43 Habibah binti Yusof, 44 Tuminah binti Kadhi. Ini ahli Dewan Negeri yang baru di Melaka, yang menang kawasan baru ni, Puan Tuminah binti Kadhi, nombor 44. Sani Abdul Rahman, Roziani binti Ahmad, Usna Abdul Rahman, 47. 48 Nur Silawati binti Mat Narawawi, 49 Puan Kalsum binti Nordin, 50 Zaliha binti Bujang, 51 Tun Dahlia binti Wan Lokman, nombor 52 Hasrul Nizah binti Hasan, 53 Wan Mohalina, 54 Maizatul Akmam, 54 Sabariah binti Zakaria, 56 Zarina Abdul Majid, 57 Zaitun Ma'amin, 58 Asmaiza Ahmad, 59 Nur Aini Muhammad Ali, 60 Normala binti Rasik, dan 61 Nur Fadilah binti Alias. Itulah saudara, 61 orang yang akan merebut jawatan esko wanita. Dan saya mengharapkan agar besok saudara, kena ingat, besok pagi-pagi datang ke mesyuarat. Anda cuma tak boleh bercakap apa dulu, masuk aja ni mesyuarat, pengurus tetap akan panggil dan mulalah mengundi. Undian pertama, undi pertama itu maka untuk esko pemuda 20, untuk esko wanita 20, esko puteri pun 20 orang saudara. Kita ketepikan dulu apa isu-isu yang kita dah ni apa teman-teman yang lain. Saya mengucapkan supaya agar warga UMNO khususnya peringkat puteri, pemuda dan wanita selamat bersidang. Jangan lupa saudara, teman-teman di apa Titiwangsa tu, Titiwangsa tu jangan lupalah menantu saya yang bertanding ya. Saya haraplah supaya segala-galanya berjalan dengan baik. Dan besok saya akan cuba mengulas, saya akan bersama-sama dengan saudara Ismi mengulas tentang keputusan pimpinan dalam UMNO. Di samping itu nak mengulas apa yang berlaku dalam pembicaraan. Banyak lagi sebenarnya saya tak dapat santuni sebab saya terpaksa ambil masa sedikit untuk menjelaskan kepada anda berhubung dengan pertandingan pemuda, puteri dan wanita. Besok ada lagi cerita-cerita yang agak menarik yang boleh kita kongsikan bersama. Cuma saya harap saudara, sekali lagi saya minta sebagai warga cinta damai saudara, kita jangan menjatuhkan hukuman ataupun persepsi rakyat. Bawa saja ke mahkamah dah dianggap bersalah. Jangan. Sebab itu saya katakan, bila anda menuduh
Dato' Sri Najib bawa ke mahkamah, salah. Bawa Dato' Zahid Hamidi ke mahkamah, salah. Itu tak boleh salah. Ha, jadi Saudara Syam, dia kata undilah calon pemuda nombor 3 esok ya, semua rakan-rakan. Siapa saya tak tahu. Ha, saudara, terima kasih Saudara Mahal Hassan, Zinaidi, selamat maju jaya kepada semua calon-calon masuk bertanding. Saudara Amir Fizi, terima kasih. Untuk teman-teman, saya doakan moga anda sayangilah parti kita. Bertanding boleh bertanding, jangan izinkan diri anda untuk membeli wang atau membeli apa undi, kerana setiap orang, mana-mana pemimpin yang menawarkan jawatan dengan mengulurkan wang, erti dia tidak ikhlas dalam perjuangan. Selamat bersidang, jumpa lagi malam esok. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat malam.